Assalamualaikum dan selamat datang untuk lagi video pandang pertama daripada Aman Somai. Ini kita ada pandang pertama untuk Samsung Galaxy A8. Samsung Galaxy A8 ialah sebuah peranti dengan skrin 5.7 inci HD penuh daripada keluarga Super AMOLED. Dari segi pemproses pula, ia diperkasa dengan pemproses Exynos 8 teras 1.8GHz dan 1.5GHz. RAM pula adalah sebesar 2GB. Muatan dalaman dengan pilihan 32GB sahaja untuk pasaran Malaysia. Tetapi berbeza dengan Samsung Galaxy A lain, kali ini Samsung Galaxy A8 menyokong penambahan memori dalaman dengan menggunakan kad microSD. Seperti saya boleh anda boleh lihat pada bahagian kiri peranti, pada bahagian bawah terdapat dua slot. Dua slot ini adalah slot untuk nano SIM, tetapi pada masa yang sama salah satu slot ini boleh digunakan untuk meletakkan kad microSD dan sokongan sehingga 128GB. Dari segi rekaan pula, pada bahagian kanan terdapat butang kuasa diperbuat pada logam. Bahagian kiri terdapat butang suara juga diperbuat daripada logam. Malahan keseluruhan peranti ini dari segi chassis, jika anda melihat, diperbuat daripada bahan logam. Ini adalah rekaan yang diperkenalkan oleh Samsung dengan keluarga Galaxy A sejak Galaxy A5, A6 dan Galaxy A7. Dari segi kemampuan optik, pada bahagian belakang terdapat kamera sebesar 16MP dengan flash dan juga pembesar suara pada bahagian kirinya menggunakan lensa f1.9. Pada bahagian hadapan terdapat kamera sebesar 5MP juga lensa f1.9 untuk memberikan gambar selfie yang lebih cantik dan lebih terang. Dari segi rekaan antara muka ialah sama dengan apa yang kita lihat pada Samsung Galaxy S6, di mana terdapat beberapa penambahan yang dibuat oleh Samsung, di mana jika saya menekan butang kuasa sebanyak butang host sebanyak 2 kali, ia akan melancarkan kamera dengan pantas. Kalau boleh dipegang, ini agak selesa kerana bahagian belakangnya yang melengkung jika anda lihat sekarang. Dan walaupun ianya diperbuat logam, ianya tidak terlalu licin dan selesa untuk dipegang. Jadi ini adalah pandang pertama kami daripada Mazomai untuk peranti Samsung Galaxy A8. Ianya mula dijual pada 30 Julai ini pada harga RM1,888. Jadi sekian saja untuk kali ini daripada saya, Effy Zahrudin. Jika anda sukakan video ini, sila like, langgan di channel kami di YouTube dan jumpa anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.